Yang berbahagia Dato' Dr. Maziah binti Cik Yusof selaku Ketua Setusa Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, Yang Bursa Cik Chua Chun Hua selaku Timbalan Ketua Setusa Bahagian Strategik Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, Yang Bursa Puan Rosmawati binti Ishak selaku Timbalan Ketua Pengarah Bahagian Strategik Jabatan Kebajikan Masyarakat, Yang Berusaha Puan Wan Nuraida binti Puan Muhammad Zain selaku Timbalan Ketua Pengarah Bahagian Operasi Jabatan Kebajikan Masyarakat, Ketua-Ketua Agensi Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, Pegawai-pegawai Kanan Kementerian dan Jabatan, warga-warga emas yang kita raikan pada hari ini, rakan-rakan media yang berbahagia, Tan Sri Tan Sri, Datuk Sri Datuk Sri, Datuk Datuk Datin Datin, Doktor, Tuan-Tuan, Puan-Puan yang saya hormati sekalian. Alhamdulillah pada petang ini kita dapat berkumpul di dalam majlis sambutan Hari Warga Emas Peringkat Kebangsaan bagi tahun 2024.